Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kita mulakan pengajian bagi kuliah tafsir dengan kita memanjatkan kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kita berdoa mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa, yang mana dengannya Allah mengangkatkan darajat dan mengabulkan segala hajat, dan menjadikan kita di antara hamba-hambanya yang bertakwa. Mudah-mudahan Allah membukakan bagi kita pintu kefahaman dalam agama dan matikan kita dalam husnul khatimah, dan mengumpulkan kita bersama Nabi kita sallallahu alaihi wasallam pada hari kiamat nanti. Amin ya rabbal alamin. Maka insya-Allah taala pada hari ini kita akan membicarakan akhir daripada surah An-Nisa. Tidak lama lagi kita akan masuk kepada surah yang seterusnya, iaitu surah Al-Ma'idah. Dan surah An-Nisa ayat ini yang terakhir membicarakan tentang faraid. Jadi kita lihat surah An-Nisa ini pada awalnya juga Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang hukum ahkam faraid, kalau kita ingat, dengan terperinci. Dan pada ayat yang terakhir ini Allah Subhanahu wa taala membicarakan juga tentang faraid. Dan ayat ini bermula dengan firman Allah Subhanahu wa taala, fa'udzu billahi minasyaitonir rajim, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah. Yani yastaftunak, balik kepada para sahabat radhiyallahu anhum, yang mana mereka datang kepada Nabi SAW dan meminta fatwa ataupun meminta Nabi SAW menerangkan hukum yang bersangkut paut dengan kalalah. Kalalah ini kita dalam segi bahasa ini istilah, maksudnya satu orang yang tidak mempunyai usul dan furu', yakni dia tidak mempunyai ibu bapa, maksudnya ibu bapanya sudah meninggal, dan dia juga tidak mempunyai anak. Jadi dalam istilah yang di bahasa Arab, seseorang kalau tidak mempunyai ibu bapa dan tidak mempunyai anak dia dikirakan sebagai kalalah. Maka soalan ini ditujukan kepada Nabi SAW. Bagaimana hukum faraid bagi kalalah? Jadi ayat ini menanyakan, yastaftunaka qulillahu yuftikum fil kalalah. Katakanlah ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Subhanahu wa taala akan menerangkan kepada kamu hukum ahkam yang bersangkut paut dengan kalalah. Dan selepas itu firman Allah Subhanahu wa taala, ini mru'un halaka laisa lahu waladun wa lahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Kita tak tahu apa. Jadi balik kepada apa kita membicarakan, firman Allah Subhanahu wa taala, ini mru'un halaka laisa lahu walad, seorang yang meninggal dunia dan dia tidak mempunyai anak. Dia tidak mempunyai anak. Apa nak buat dia kadang-kadang begini ya? Sebab benda ni dalam masa yang sama juga telefon. Jadi orang kalau telefon dia mati. Macam mana? Ala kulli hal. Saya tak tahu yang ni sama ada sekarang dah mati ke video dia. Tak, masih ada. Masih ada. Mudah-mudahan ni tak ada orang call. Kalau orang call dia macam gini. Ala kulli hal.
Jadi Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan seorang meninggal dunia tidak mempunyai anak. Jadi bagaimana kita nak membagikan harta faraid? Itu ceritanya. Dia tidak mempunyai anak dan juga ibu bapanya sudah meninggal dunia. Ini yang kita maksudkan, yakni tidak ini mempunyai usul dan tidak mempunyai furu'. Ya saya. Ya sebab dia nak kena matikan yang lain. Kalau tak boleh. Mengganggu ya. Ya. Sabar. Sabar, kita teruskan dulu ya. Hari ni hujan dia lebih sikit nampaknya. Pertama sikit saya lambat. Kedua ini. Jadi hari ni kita nak ada banyak sabar ya. InsyaAllah kesabaran kita mendapatkan pahala insyaAllah. Lebih banyak kita sabar, lebih besar pahala. Ini mru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun falaha nisfu ma tarak. Jadi Allah menerangkan hukum ini faraid. Seorang ini meninggal dunia, dia tidak ada anak dan dia tidak ada ibu dan bapa. Aikal nanti nak matikan lain itu tak boleh. Dia banyak kali kan. Dia bila macam ini nak matikan lain tak boleh. Jadi sekarang kita lihat keadaan dia begini ya. Satu orang meninggal dunia, dia meninggalkan seorang kakak, adik-beradik ya ni. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengatakan falaha anis. Maka kakaknya ini mendapati separuh daripada hartanya. Dia mendapati separuh daripada hartanya. Ini kalau sekiranya dia meninggal dunia dan dia meninggalkan satu kakak kandung ataupun adik perempuan kandung. Yang ini maksudnya adik-beradik di sini. Maka dia mewarisi separuh daripada hartanya. Wa huwa yaghisuha illam yakun laha walad. Tapi kalau kakaknya pula meninggal, sekarang ini keadaan berbeza. Ini adalah keadaan yang kedua. Seorang wanita, dia tidak ada anak dan tidak ada ibu apa, tapi dia ada abang ataupun adik lelaki. Dia meninggal dunia. Jadi bagaimana dengan harta peninggalannya? Harta peninggalannya diwarisi oleh abangnya ataupun adik lelakinya. Ini asabah. Betul ke tidak? Yakni saudara yang lelaki mewarisinya. Tapi tadi yang pertama kita mengatakan kalau yang meninggal lelaki, maka separuh daripada hartanya diberikan kepada adik-beradik perempuan, kepada adik ataupun kakak perempuan. Jadi ini adalah keadaan ini yang kedua. In lam yakun laha walad, tapi dengan syarat dia tidak ada anak. Tapi kalau dia ada anak lelaki mewarisinya. Seorang wanita kalau meninggal dunia, dia ada satu anak lelaki, maka semua hartanya kembali kepada anak lelakinya. Bagaimana dengan abangnya? Abangnya tak dapat apa-apa. Tapi kalau dia tak ada anak lelaki, ada abang, beruntung abangnya. Abangnya pula mewarisinya. Sebab asabah ini dia berperingkat. Kalau ada anak, pakcik tak dapat. Sebab mana lebih kuat, mana lebih dekat kepada si mati? Anak. Anak yang lebih dekat dengan yang ini si mati. Fa in kana tasnataini falahuma sulusani mimma tarak. Kalau sekiranya seorang meninggal dunia, dia meninggalkan dua orang kakak. Tadi satu, ni dua. Hukum ni berbeza pula. Tadi kalau satu kita mengatakan dia mendapati berapa? Separuh. Tapi kalau dia dua orang, dia akan kongsi 2/3. Maksudnya satu yang ni kakak ataupun adik perempuan mendapatkan 1/3. Dia mendapatkan yang ni 1/3. Maka dua orang yang ni mendapat yang ni 2/3. Wa in kanu ikhwatan rijalan wa nisaan falidzakari mithlu hadzal unsayain. Sekarang pula dia ada ramai orang. Satu orang yang meninggal dunia, dia meninggalkan misalan 5 abang, 5 kakak. Tapi dia kalah lah. Maksudnya tidak ada anak dan tidak ada ibu bapa. Jadi bagaimana kita nak membagikan hartanya?
Maka di sini Allah mengatakan falizzakari hadzul unsayain. Bahagian lelaki mendapat 2 bahagian, wanita mendapat 1 bahagian. Boleh insya-Allah ya. Lelaki mendapat 2 bahagian, wanita mendapat 1 bahagian. Jadi kesemua mereka akan mewarisinya. Selepas itu Allah mengatakan yubayyinullahu lakum an tadillu. Allah menerangkan kepada kamu supaya kamu tidak sesat. Yakni maksudnya bagaimana kita nak menghindarkan diri kita daripada kesesatan dengan kita mempelajari hukum ahkam Allah Subhanahu Wa Taala dan kita melaksanakannya. Itu caranya. Tapi kalau kita tidak mempelajari dan kita tidak mengikuti, kita akan sesat. Jadi bagaimana kita nak samakan diri kita daripada kesesatan dalam Islam? Wahai jemaah sekalian, kita nak kena mempelajari, nak kena mengetahui. Sebab kalau tak tahu pun masalah. Ada orang niat dia baik, dia nak ikut, tapi tak tahu, tapi silap juga. Jadi kita nak kena belajar agama kita. Dan belajar saja tak cukup. Ada orang tahu tapi tak buat, pun tidak mendapatkan keselamatan. Tapi kita nak belajar, mengetahui dan mengamalkan dan menyampaikan kepada yang lain. Kita juga menjadi sebab hidayah bagi yang lain. Maka ini adalah cara kita mendapatkan hidayah, supaya kita dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada kesesatan. Jadi agama Islam lah agama yang mudah ini. Dia bukan agama yang susah. Cuma kita nak kena belajar. Kalau tak belajar, kita hanya menyalahkan diri kita kalau kita tak faham. Sebab hari ini misalnya ada orang yang dia mengatakan susah dia nak belajar dan sebagainya, tapi dia tak belajar. Tapi dia mengatakan agama ni susah, saya nak faham gini-gini. Tapi adakah awak belajar? Tak ada. Ada hadir kelas? Tidak ada. Tentu sekali. Kalau kita tidak ada belajar apa-apa, kita tidak mengetahui yang ni apa-apa, kita mungkin akan menyangkakan suatu benda yang senang sebagai susah. Sama juga dengan ilmu matematik. Ada orang ini dia tak belajar ilmu matematik dan dia mengatakan ilmu matematik ini susah, tapi dia tak pernah belajar ilmu matematik. Tentu sekali dia akan menganggapnya sebagai susah. Tapi kalau orang yang belajar dan memahami, baginya senang ilmu ini. Sebab dia meletakkan usaha untuk memahami. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada kita taufik dan hidayah. Maka ini adalah penutupan bagi Suratun Nisa. Penutupannya adalah kepentingan mempelajari dan mengamalkan syariat Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab kita lihat Suratun Nisa daripada awal hingga ke habis membicarakan tentang hukum ahkam. Kalau kita lihat Suratun Nisa membicarakan apa? Hukum ahkam. Suratun Nisa membicarakan tentang faraid, membicarakan tentang bab nikah, membicarakan tentang hukum ahkam jual beli, apa lagi? Membicarakan tentang hukum ahkam hutang, membicarakan tentang hukum ahkam anak yatim, membicarakan tentang hukum ahkam talak. Banyak ini hukum ahkam dalam surah An-Nisa. Yang bersangkut dengan wanita dan juga yang bersangkut dengan keluarga. Bagaimana apa yang dimaksudkan dengan nafkah, apa yang dimaksudkan dengan kita mengatakan apa? Mahram dan sebagainya. Maka Allah Subhanahu Wa Taala mengajarkan kepada kita kepentingan ini bagi seorang Muslim untuk mengenal akan hukum Allah Subhanahu Wa Taala dan mengamalkannya. Kita berdoa mudah-mudahan Allah mengampunkan dosa kita dan mudah-mudahan Allah memberikan kepada kita kefahaman dan taufik, dapat kita memahami dan juga dapat kita mengamalkan seperti mana diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, supaya dengannya insya-Allah kita mendapatkan hidayah dan supaya Allah menyelamatkan kita daripada kesesatan. Maka di sini Allah mengatakan yubayyinullahu lakum an tadillu wallahu bikulli syai'in alim. Allah Maha mengetahui atas tiap-tiap perkara. Yani maksudnya tidak ada perkara boleh disembunyi kepada Allah. Apa sahaja terlintas dalam hati kita Allah mengetahui. Apa yang kita melakukan tak ada orang mengetahui, Allah mengetahui. Jadi jangan kita risau kalau tak ada orang yang mengetahui, tapi yang penting Allah Subhanahu Wa Taala mengetahui. Kadang-kadang kita difitnah misalnya, mudah-mudahan Allah selamatkan kita. Manusia menyangkakan begini, tetapi Allah mengetahui kita tidak bersalah. Kadang-kadang kita tidak melakukan sesuatu, Allah mengetahui, tapi manusia menuduh kita macam-macam. Sebagai misal. Tapi yang penting adalah Allah mengetahui. InsyaAllah yang ini ada jalan keluar baginya. Kalau di dunia kita dikenakan sesuatu yang kita tidak menyukainya, maka di akhirat Allah akan memberikan ganjaran yang setimbalnya. Dan Allah Subhanahu Wa Taala Maha Adil, Maha mengetahui. Dan manusia boleh menipu di dunia tetapi tidak boleh menipu pada hari akhirat. Dan kita sebagai orang Islam beriman tentang hari kebangkitan. Manusia akan dibangkit oleh Allah dan akan dihisab di mahkamah Allah Subhanahu Wa Taala.
Jadi apa saja jenis kezaliman yang kita menghadapi di dunia ini, keadilan yang akan datang kalau tidak di dunia, yang akan datang di akhirat. Maka Allah Subhanahu wa taala mengajarkan kepada kita, jangan kamu menyangkakan Allah tidak mengetahui, bahkan Allah mengetahui segala-galanya. Tidak ada perkara yang boleh tersembunyi. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan di akhirat. Jadi alhamdulillah para jemaah sekalian, kita dah habis surah An-Nisa. Hari ini kita masih ada masa lagi, walaupun kita mula lambat ya, tapi dengan barakah kesabaran ini para jemaah sekalian, masa kita diberkati, kita ada lagi masa ini untuk kita masuk ini kepada surah yang seterusnya. Dan surah yang seterusnya dikenali sebagai surah Al-Ma'idah. Jadi nama-nama surah ini ada hikmah yang ini di sebaliknya. Kenapa Nabi SAW mengajarkan kepada kita nama-nama surah? Kita pada mula Al-Quran nama Fatihah. Fatihah maksudnya pembukaan Al-Quran pertama sekali surah Fatihah. Lepas itu kita ada surah Al-Baqarah. Kenapa dinamakan surah Al-Baqarah? Sebab ada kisah tentang Al-Baqarah dalam Al-Quranul Karim, tentang Bani Israel. Betul ke tidak? Allah suruh mereka sembur seekor lembu. Tetapi mereka mula banyak soal. Lembu warna apa? Bagaimana lembu tersebut? Adakah lembu itu digunakan di dalam ladang ke, ataupun lembu yang disimpan? Lepas itu ini warnanya bagaimana? Dan sebagainya. Maka lebih banyak mereka tanya, lebih susah. Jadi ini adalah pengajaran bagi kita umat Nabi Muhammad SAW, kepentingan ubudiyah. Jangan kita banyak tanya, lepas itu tak beramal. Ini masalah. Tetapi kita menanya kalau sekiranya betul-betul kita memerlukan kepada pertanyaan untuk kita mempelajari dan memahami. Tetapi yang penting adalah kita melaksanakan akan perintah Allah dengan penuh keikhlasan. Lepas surah Al-Baqarah datang surah Ali Imran. Kenapa yang ini Ali Imran? Ali Imran ini maksudnya keluarga Imran. Imran ini siapa? Ini semua kira ulang kaji ya. Imran ini dia adalah bapa yang ini kepada Maryam. Isterinya nama Hanna. Jadi dalam suratul Maryam, dalam surah Ali Imran, kisah tentang Hanna mengandung. Betul ke tidak? Lepas itu dia bernazar. Dia bernazar ini anaknya ini, dia akan bernazar untuk memberikan khidmat ini kepada yang ini tempat ini ibadah. Tetapi keluar ini seorang anak perempuan, dia menyangkakan ini anak lelaki. Kisah ini yang panjang dalam surah Ali Imran. Lepas itu ini surah An-Nisa. Kenapa dikenali sebagai surah An-Nisa? Sebab dalam surah An-Nisa banyak hukum ahkam yang bersangkut paut dengan wanita. Jadi kita membicarakan tentang faraid, kita membicarakan tentang nafkah, betul ke tidak? Kita membicarakan tentang tarbiyah, tentang talak, tentang perkahwinan dan sebagainya. Selepas ini surah An-Nisa, datang ini surah yang dikenali sebagai Al-Ma'idah. Al-Ma'idah ini apa maksud ini Al-Ma'idah? Al-Ma'idah ini dalam bahasa Arab ini maksudnya meja. Al-Ma'idah maksudnya meja. Kenapa yang ini meja? Sebab dalam surah Al-Ma'idah nanti insyaAllah kita akan mempelajari kisah yang ini tentang Nabi Isa AS dengan Hawariyin. Yang ini pengikut Nabi Isa AS pernah satu kali bertanya kepada Nabi Isa AS, boleh tak Allah Subhanahu wa taala menurunkan ma'idatan minas sama, iaitu meja yang penuh dengan makanan daripada langit. Ini apa permintaan mereka. Yang ini mereka meminta kepada Nabi Isa AS, nak lihat apa? Nak lihat meja penuh dengan makanan. Bukan saja itu, tapi datang daripada langit. Masya Allah. Allah kabulkan, tidak kabulkan? Allah kabulkan. Allah Subhanahu wa taala mengabulkan, tapi Allah meletakkan syarat. Syaratnya adalah kamu nak kena beriman. Tapi kalau kamu kufur, maka azab ini yang pedih yang akan aku kenakan, tak pernah aku mengazab seseorang sebelum kamu. Itu adalah amaran daripada Allah Subhanahu wa taala. Tapi Hawariyin alhamdulillah ini beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Mereka adalah pengikut Nabi Isa alaihi salam. Jadi itu adalah kisah Al-Ma'idah. Maka surah ini dikenali sebagai Al-Ma'idah. Taib. Sekarang ini kita masuk ini kepada ayat ini yang pertama daripada surah Al-Ma'idah. Ada perkara lagi yang kita nak kena faham tentang surah Al-Ma'idah. Surah Al-Ma'idah ini dia Madaniyah. Madaniyah maksudnya dia diturunkan di Madinah.
Kenapa penting kita kena faham sama ada ayat-ayat turun di Makkah ataupun Madinah? Ini saya telah membicarakan banyak kali. Ada beza ya. Ayat-ayat yang diturunkan di Makkah biasanya mengasaskan iman, membicarakan tentang hari kiamat, membicarakan tentang pembangkitan, membicarakan tentang hisab, membicarakan tentang iman kepada Allah dan larangan daripada syirik dan sebagainya. Sebab Nabi SAW bila dia berada di Makkah, dia menghadapi kaum musyrikin. Dan Nabi SAW ditindas, di Makkah ditindas. Dia tidak ada negeri sendiri. Maksudnya dia adalah citizen. Kalau zaman sekarang kita panggil apa? Satu orang citizen of a country. Berbeza di Madinah. Madinah dia pula jadi ruler. Jadi beza keadaan, ya, keadaan berbeza. Keadaan yang di Makkah rakyat. Keadaan yang di Madinah pemerintah. Maka hukum ahkam di Makkah diturunkan berasaskan dengan iman. Sebab Nabi SAW mula berdakwah kepada kaum musyrikin, kaum yang sembah berhala. Kebanyakan kaumnya sembah berhala. Ada ahlul kitab, tak ramai, tetapi mereka juga sedang menunggu Nabi akhir zaman. Orang Yahudi ada di Makkah. Mereka juga yang menunggu. Mereka menunggu di Makkah dan mereka menunggu di Madinah. Sebab mereka mengetahui dalam kitab Taurat, Nabi akhir zaman akan hijrah ke Madinah. Dia akan dilahirkan di Makkah, tapi dia akan duduk di Madinah. Itu sebab kaum Yahudi ramai di Madinah. Sebab dalam kitab Taurat mereka sampai hari ini sebut the Mount Sela. Mount Sela ini adalah gunung di Madinah. Jadi sampai hari ini, kalau kita balik kepada kitab mereka, kita masih boleh melihat di Madinah. Ini adalah perkara yang sangat luar biasa. Itu sebab orang Yahudi ramai masuk Islam sebabkan ini, hatta pada zaman sekarang. Jadi Nabi SAW apabila berhadapan dengan kaum musyrikin yang sembah kepada berhala, maka banyak ayat-ayat tentang tauhid diturunkan di Makkah. Tetapi apabila Nabi SAW hijrah ke Madinah, sekarang keadaan berbeza. Sebab para sahabat radhiyallahu anhum daripada kalangan muhajirin yang mengikut Nabi SAW sudah terbentuk iman dalam hati mereka. 13 tahun mereka sudah beriman di Makkah. Selepas itu hijrah di Madinah. Apabila hijrah di Madinah, Nabi mengasaskan negeri Islam, negeri. Dan Nabi SAW sendiri adalah pemerintah. Dan dia adalah hakim. Dan dia adalah seorang ayah. Dan dia adalah seorang bapa. Dan dia adalah seorang datuk. Betul ke tidak? Yang ni kita lihat, yang ni Nabi kita SAW seorang pemerintah, seorang imam, seorang mufti. Maksudnya dia mengajarkan kepada kita semua yang ni aspek yang ni kehidupan. Dan dia berkahwin, dan ada anak, dan ada isteri, ada cucu. Jadi hari ini kalau orang mengatakan, tapi saya ada cucu, bagaimana? Nabi SAW juga ini seorang datuk. Betul ke tidak? Seorang yang ini suami, misalnya dia nak mengetahui tentang hukum ahkam, bagaimana? Maka kita mengatakan, lihat kepada Nabi SAW, dia juga ini seorang suami. Dan bagaimana dengan isteri Nabi SAW? Seorang wanita mengatakan, bagaimana yang ini sebagai isteri yang diredai oleh Allah? Lihat kepada isteri Nabi SAW. Bagaimana seorang wanita kalau dia seorang anak misalnya, bagaimana dia nak mengetahui tentang bagaimana seorang anak terhadap ibu bapanya, sama ada anak perempuan atau anak lelaki. Lihat kepada Sayyidah Fatimah sebagai misal. Dia adalah anak perempuan kepada Nabi SAW dan Nabi meridainya. Yani Nabi mengajak wanita-wanita mengikuti jejak langkah Fatimah radhiyallahu anha. Begitu juga dengan isteri Khadijah, begitu juga dengan Aisyah ummahatul mukminin. Yakni maksudnya segala aspek yang di kehidupan ditunjuk oleh Nabi SAW. Ini adalah hikmah daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi apabila dia hijrah yang ke Madinah, dia mengasaskan agama Islam dengan keseluruhannya dalam semua aspek kehidupan. Jadi kita lihat di Madinah ini banyak ayat-ayat tentang hukum ahkam diturunkan. Banyak ayat-ayat ini tentang hukum ahkam diturunkan di Madinah. Jadi kita lihat ini pada permulaan dari suratul Maidah. Allah Subhanahu Wa Taala memulakan surah ini dengan mengatakan, ya ayyuhalladzina amanu. Allah Subhanahu Wa Taala menujukan kepada mereka-mereka yang sudah beriman. Sudah beriman. Kita lihat dalam surah Al-Baqarah, ya ayuhan nas. Betul ke tidak? Ya ayuhan nas u'budu rabbakumul ladzi khalaqakum. Yani ayat-ayat yani
menerangkan ini tentang ditujukan kepada yang beriman dan juga yang tidak beriman. Ayat dari suratul Maidah menunjukkan ini kepada mereka-mereka yang beriman. Tetapi kita lihat Allah mengatakan, wahai mereka-mereka yang telah beriman. Yang telah ini beriman. Apa maksudnya? Maksudnya adalah iman ini perlu yang ini diusahakan lagi dan lagi. Iman dia naik dan turun. Dan iman ini perlu yang ini diusahakan. Apabila kita mengusahakan iman, maka iman akan menjadi lebih kuat dan lebih kuat dan lebih kuat. Jadi beza kita mengatakan mukmin dengan alladzina amanu. Sebab alladzina amanu maksudnya yang telah beriman. Ada tense. Ada tense yang maksudnya ada perubahan. Dulu yang ini begini, dulu tidak beriman, sekarang ini beriman. Maka ini diperlukan untuk tajdid, memperbarui ini iman. Itu sebab ini ulama kita sentiasa mengatakan kita orang Islam, kita berhajat untuk memperbarui iman. Jangan kita hanya gembira, alhamdulillah saya dah beriman. Maksudnya saya dah beriman kepada Allah, saya dah beriman kepada Nabi SAW. Ini kita mengatakan iman memerlukan kepada usaha, betul ke tidak? Sebab iman ini dia boleh apa? Dia boleh jadi lemah. Apabila manusia melakukan maksiat, iman dari lemah. Dia melakukan maksiat dari lemah. Akhir dia apa jadi? Akhir na'udzubillah min zalik, dia takuti hilang terus. Tapi satu orang kalau dia usahakan atas iman jadi lebih kuat. Jadi dia nak melakukan amal mudah. Sebab apabila iman kita kuat, dia akan mendorong kita melakukan amal. Jadi selagi mana ajal kita belum sampai, ini adalah mujahadah kita. Bagaimana kita nak usahakan atas iman tiap-tiap hari. Supaya apabila kita bertemu dengan Allah, kita bertemu dengan Allah dengan iman yang kuat. Dengan iman yang kuat dapat kita mengucapkan kalimat syahadah pada akhir hayat kita. Ini memerlukan kepada iman yang kuat, bukan iman yang lemah. Maka Allah Subhanahu wa taala pertama sekali dalam suratul Maidah membicarakan tentang al-uqud. Sebab Allah mengatakan ya ayyuhalladzina amanu aufu bil uqud. Apakah yang dimaksudkan dengan uqud? Kita dalam bahasa Melayu kita mengambil perkataan ini. Dalam bahasa kita panggil apa? Akad. AKAD. Apakah yang dimaksudkan dengan akad? Ini saya nak tanya. Ini kita lihat bahasa Melayu dulu ya. Apakah yang dimaksudkan dengan akad? Misalnya kita ada akad nikah. Betul ke tidak? Kita ada akad jual beli. Kita ada akad perwakilan. Ini kita mengatakan akad. Betul ke tidak? Jadi apakah yang dimaksudkan dengan akad di sini? Akad ini membawa maksud sesuatu yang perjanjian di antara dua pihak. Kita kalau melakukan jual beli, akad jual beli, kita mengatakan saya menjual barangan ini dengan harga $10. Pembeli mengatakan saya membelinya dengan harga tersebut. Sebagai misal, ini kita mengatakan akad jual beli. Jadi dia dengan dua pihak. Kita ada penjual dan kita ada pembeli. Begitu juga dengan akad nikah. Wali yang ini menikahkan lelaki pengantin menerima pernikahan. Ini kita mengatakan akad nikah. Jadi apabila berlaku ni akad, maksudnya ada perjanjian yang perlu dilaksanakan dan ada tanggungjawab di sebalik akad perjanjian. Yang ni apabila kita jual sesuatu dan kita membeli, ada perjanjian. Maksudnya barangan ini sudah menjadi milik saya sebab saya membelinya. Dan penjual, kemilikan itu hilang daripadanya sebab ini dia sudah menerima kewangan dan dia telah menjual ini barangan tersebut. Jadi apabila berlaku perjanjian, berubah pemilikan. Apabila berlaku perjanjian pernikahan, dihalalkan apa yang sebelum ini diharamkan. Begitu juga dengan akad-akad yang lain. Kita ada dalam Islam, kita ada banyak sekali akad. Maka Allah Subhanahu wa taala mengatakan wahai mereka-mereka yang telah beriman, aufu bil uqud. Perkataan ini aufu maksudnya sempurnakanlah. Daripada perkataan al-wafa. Al-wafa maksudnya menyempurnakan, penyempurnaan. Maka Allah Subhanahu wa taala memerintahkan kita awal dari suratul Maidah, Allah membicarakan tentang al-uqud. Uqud adalah jamak bagi aqd. Itu sebab tadi saya mengatakan bahasa Melayu akad ini diambil daripada aqdun, bahasa Arab.
Banyak perkataan dalam bahasa kita ambil daripada bahasa Arab. Lebih 1000 perkataan. Sebab orang Melayu banyak berinteraksi dengan bahasa Arab. Sebab bahasa Arab ini sudah masuk tanah Melayu mungkin dah 800 tahun. Jadi kita lihat apa yang berlaku kepada bahasa Melayu, hatta bahasa Melayu dijawikan. Sebelum ini bahasa Melayu semua dalam bahasa Jawi, betul ke tidak? Sebelum datang British, semua ini orang Melayu. Bagaimana mereka tulis, bagaimana mereka baca, bahasa yang ni, apa huruf yang mereka menggunakan, bukan Romanized, betul ke tidak? Dulu orang Melayu sebelum Islam menggunakan Sanskrit. Bahasa yang ni Sanskrit. Bahasa Sanskrit ini dia punya tulisannya dekat kepada bahasa Tamil. Kalau kita lihat dari bahasa Tamil, sikit lebih kurang macam itu. Bahasa Tamil dengan bahasa Hindi, asalnya adalah bahasa Sanskrit dan ia datang daripada India. Asal dari bahasa Sanskrit, asalnya daripada India. Daripada India datang ini ke tanah Melayu. Dan agama Buddha dan agama Hindu dianuti oleh orang Melayu. Orang Melayu sebelum Islam, sebahagian ini Hindu, sebahagian Buddha. Dan Hindu dengan Buddha kedua-duanya datang daripada India. Ada orang menyangkakan Buddha datang daripada China. Tidak. Daripada mana? Daripada India. Jadi dia sampai yang ni ke negeri China, sampai ke Tibet dan sebagainya. Tapi asalnya daripada India. Begitu juga dengan agama Hindu. Jadi orang Melayu menganuti agama Hindu, dan orang Melayu juga mengambil bahasa mereka, bahasa Sanskrit. Tapi apabila datang Islam, bahasa ini hilang. Yang ni bahasa yang ni, cara mereka tulis itu hilang, diganti dengan cara yang baru, iaitu dikenali sebagai Jawi. Itu sebab kita lihat bahasa Melayu ini banyak ini daripadanya diambil daripada bahasa Arab. Jadi kalau kita baca sejarah kita, dia adalah perkara yang sangat baik sekali, sangat penting sekali. Itu sebab kalau kita lihat di Singapura pun, tak silap saya tahun 60-an, 50-an pun Jawi kan. Kalau sekolah-sekolah belajar juga dalam bahasa Jawi. Kita lihat misalnya gambar P. Ramlee kan, apabila pendekar Bujang Lapuk ini mereka masuk ke kampung, itu tak silap saya 60-an kan. Sebab mereka semua buta huruf. Jadi mereka menyangkakan tempat tu sarkis. Jadi mereka masuk, lihat semua buta huruf seperti mereka. Seorang wanita sedang mengajar alif bata. Jadi sedang ini belajar tentang Jawi. Ini adalah apa yang wujud, yang hatta zaman mereka. Tetapi di Romanize ini selepas itu. Hari ini kita lihat orang anak-anak Islam ini susah kadang-kadang nak belajar Al-Quranul Karim, sebab ini mereka hilang ini bahasa Jawi. Tapi kalau bahasa Jawi masih wujud, maka dengan mudah mereka dapat membaca Al-Quran. Sebab ini lafaznya adalah sama, cuma ada perbezaan sedikit. Baik. Sekarang ini kita balik kepada ayat yang pertama. Hari ini saya ambil masa sikit sebab tadi pun saya lambat. Lagi 5 minit kita berhenti insya-Allah. Maka Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita menyempurnakan al-uqud. Jadi kita faham insya-Allah apa maksud uqud? Maksudnya perjanjian-perjanjian. Jadi Islam ini, agama Islam memerintahkan kita berpegang kepada janji. Ini adalah daripada akhlak Islam. Orang yang bukan Islam, mereka akan tertarik kepada orang Islam kalau mereka mendapati orang Islam berpegang kepada janji. Sebab akhlak ini seperti ini adalah akhlak Nabi SAW. Nabi SAW, dia tidak pernah menipu dan dia tidak pernah memungkir janji. Hatta kepada orang yang musyrikin, hatta kepada orang yang bermusuhan dengannya. Dia kalau berjanji, walaupun orang itu musuh dia akan berpegang kepada janji selagi mana ia bukan maksiat. Dia akan berpegang ini kepada janji. Ini adalah akhlak Nabi SAW. Itu sebab kita lihat hatta kaum musyrikin dan ahlul kitab menghormati Nabi SAW. Sebab mereka tahu Muhammad SAW bila dia berjanji, dia tidak akan memungkirinya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala juga memberikan kepada kita taufik ini insya-Allah. Dan begitu juga seperti mana kita mengatakan akad yang ni jual beli
akad ini pernikahan dan sebagainya. Ini juga adalah daripada jenis perjanjian. Kita lihat ayat yang pertama daripada suratul Maidah. Selepas suratul Nisa, Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang perjanjian-perjanjian. Apa kesinambungannya dengan surah sebelumnya? Ini soalan. Sebab ini surah-surah ini dia ada dikait mengait. Maksudnya habisnya suratul Nisa masuk suratul Maidah ada dia punya kait mengait. Ya, ini kita nak kena teliti sikit. Jangan kita menjangkakan tidak ada kait mengait. Ada kait mengait. Di antara surah Al-Fatihah dengan surah Al-Baqarah ada kait mengait. Antara Al-Baqarah dengan Ali Imran ada kait mengait. Antara Ali Imran dengan surah Nisa ada kait mengait. Antara An-Nisa dengan Al-Maidah ada kait mengait. Apakah ini kaitannya? Kaitannya adalah dalam surah Nisa Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang hukum ahkam al-uqud, yakni perjanjian. Allah membicarakan tentang pernikahan, tentang talak, tentang jual beli, tentang faraid, tentang hutang memutang, hukum ahkam bersangkutan dengan hutang, hukum ahkam yang bersangkutan dengan pinjaman. Ini semua adalah al-uqud. Maka dalam suratul Maidah Allah mengatakan hendaklah kamu menyempurnakan perjanjian-perjanjian al-uqud kamu. Yani setelah kamu mempelajarinya dalam surah Nisa. Sebab telah diterangkan dalam surah Nisa, maka diwajibkan kamu melaksanakannya. Setelah kamu mengetahuinya, maka diwajibkan kamu menyempurnakan perjanjian-perjanjian tersebut. Jadi hari ini kita umat Islam perlu kita mempelajari hukum ahkamnya. Itu sebab saya sentiasa mengatakan dalam kuliah, satu orang kalau businessman wajib dia belajar bab jual beli. Satu orang kalau nak menikahi wajib dia belajar bab nikah. Tapi hari ini kita lihat ada orang yang nak menikahi satu perkara tentang bab nikah pun dia tak tahu. Cuma dia tahu ijab dan qabul. Besok dia nak nikah dia tahu hanya ijab dan qabul. Malam ini dia praktis. Betul ke tidak? Praktis. Itu saja dia mengetahui. Tapi kita menanyakan, "Taib, awak dah nikah apa? Hukum mahkam yang awak telah mempelajari?" Tak tahu. Apa itu talak? Tidak tahu. Apa itu khulu'? Tidak tahu. Apa itu nafkah? Tidak tahu. Yang wanita pun sama juga. Apakah tanggungjawab ini isteri kepada suami? Tak tahu. Kita menanyakan kepada suami yang nak nikah besok, apakah ini tanggungjawab awak kepada isteri? Saya pun tak tahu. Semua tak tahu. Tetapi tentang ini keduniaan semua tahu. Betul ke tidak? Kalau kita menanyakan ini misalnya ni tentang pekerjaan, besok dia nak start kerja. Betul tak? Nak start kerja. Dia nak kerja ini engineering. Dia dah belajar dah. Jadi besok awak nak kerja apa? Besok ini saya akan kerja ini doktor. Dia dah belajar dah doktor 10 tahun dah. Khalas. Besok ini jadi doktor. Banyak benda dah tahu dah. Tapi kalau hukum ahkam Islam, kalau yang nasib last minute ini belajar. Besok nak kahwin malam ni juga. Crash course. Ini okey sikit. Maksudnya dia pun tahu juga. Takkan saya nak kahwin satu benda saya tak tahu. Ada orang nak pergi haji pun sama juga. 3 hari sebelum berangkat, cepat-cepat dia belajar. Satu orang ini kalau ada duit wajib ada bab zakat. Wajib ini dia nak kena tahu apa itu nisab, apa itu haul. Baru-baru ni saya jumpa satu orang ini kaya raya, tetapi rupanya tak pernah belajar bab zakat. Jadi bila tak pernah belajar bab zakat dan kaya raya dan menanyakan soalan yang simple ini dalam bab zakat, apa itu nisab? Masya Allah, dah bertahun-tahun ini kaya raya, dia tidak mengetahui apa itu nisab pun ada juga. Tapi ini bukan saya nak mengaibkan orang, cuma ini adalah pengajaran bagi kita. Bukan niat kita adalah untuk nak mengaibkan sesiapa. Tetapi keadaan kita di Singapura begitu. Mungkin di Malaysia pun sama, mungkin di Indonesia pun sama. Jadi apa yang penting adalah kita nak kena mempelajari sesuatu sebelum kita mencuburinya. Kita nak kena mengetahui. Kalau kita melakukan jual beli, kita nak kena tahu hukum ahkam jual beli. Kalau kita nak pergi haji, kita harus mengetahui bab haji. Kalau kita nak salat lagi, tiap-tiap hari salat, ini kita mengatakan wajib kita mempelajari ini. Begitu juga dengan wudu. Begitu juga dengan hukum ahkam ini yang lain. Dan wajib kita melaksanakannya. Jadi ini adalah ayat ini yang pertama Allah mengatakan dalam surah Al-Maidah, kepentingan kita menyempurnakan akad kita. Selepas itu firman Allah Subhanahu wa taala, uhillat lakum bahimatul an'ami illa ma yutla alaikum. Perkara yang kedua, Allah Subhanahu wa taala membicarakan tentang makanan. Ini juga ada kait-mengait dengan Maidah, sebab suratul Maidah membicarakan tentang makanan. Maidatan minat ta'am.
yakni Maidah maksudnya meja yang penuh dengan makanan. Maka setelah Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang perjanjian-perjanjian, Allah Subhanahu Wa Taala membicarakan tentang hukum ahkam pemakanan, apa yang halal dan apa yang tak halal. Ini juga adalah bab yang besar dalam Islam. Kita sebagai orang Islam harus kita memahami apa yang dimaksudkan dengan makanan yang halal, apa yang dimaksudkan dengan makanan yang tidak halal. Jadi ini pun wajib kita mempelajari, sebab zaman sekarang kita tidak boleh hanya bersandarkan kepada logo. Tapi kita nak kena faham ini masalahnya. Kita nak kena faham apa yang dimaksudkan dengan daging yang halal. Apa maksud daging yang halal? Yakni maksudnya orang yang melakukan penyembelihan itu mesti seorang Muslim. Kalau dia ini seorang Muslim, maka daging itu adalah daging yang halal. Jadi ulama-ulama kita zaman dahulu lebih-lebih lagi, mereka sangat prihatin memakan makanan yang halal. Dan mereka ini memastikan apa saja yang mereka makan daripada sumber yang halal. Dan mereka berjaga-jaga sebelum ini makan dan memastikan bahawa sumber ini daripada makanan ini adalah sumber yang dipercayai. Sebab kalau kita memakan makanan yang tidak halal, apa jadi? Bukan saja kita mengatakan berdosa, tapi amalan kita tidak diterima, doa kita tidak didengari. Ini kita ada hadis yang khusus daripada Nabi SAW ini tentang mengambil daripada sumber yang tidak halal. InsyaAllah, disebabkan masa kita berhenti di sini, kita akan meneruskan insyaAllah ini pada minggu yang akan datang ini insyaAllah. Saya tak tahu kalau sekiranya ada jemaah ada soalan, tapi kalau tidak ada, kita berhenti di sini insyaAllah. Sekali lagi ini saya minta maaf hari ini. Hari ini keadaan saya pun tak sengaja, tapi sebabkan ada sedikit perkara ini berlaku tadi, sebab saya lambat. Ustaz, kalau bab faraid, kalau seorang tu dah memilihkan nama orang tu, tapi orang tu dah meninggal, dan kalau kita dah dapat, yang orang tu dah dapat wasiat tu kan, haruskah orang tu bahagikan bahagian dia untuk yang lain? Soalannya adalah, kalau satu orang itu meninggal dunia, dia sudah mewarisi harta faraid. Macam ibu dia dah meninggal dunia, Ya. ibu dia dah wasiatkan yang benda tu untuk yang anak yang satu ni, tapi haruskah dia bagikan apa yang diwasiat kepada adik-adik yang lain? Ini balik kepada faraid. Maksudnya seorang ibu meninggal dunia, dia balik kepada hukum ahkam faraid. Dan dia tidak boleh memberikan wasiat kepada ahli waris. Tidak sah. Kalau dia mengatakan saya mewasiatkan sebahagian daripada harta saya diberikan kepada anak pertama saya, ini tidak sah. Kalau dia dah nominate, walaupun dia nominate dalam nominate, Asal hukumnya, wasiat ini tidak sah bagi ahli waris. Wasiat hanya dibolehkan selain ahli waris, dan itu pun tak boleh lebih daripada sepertiga. Kalau sekiranya dia melakukan wasiat tersebut dalam keadaan sakit, maksudnya kalau dia dah lanjut usia, lepas itu dia menulis wasiat hanya sepertiga saja. Dia boleh derma anak yatim misalan, dia boleh tulisan wasiat misalan memberikan kepada fulan bin fulan, dia bukan ahli waris. Tapi tidak dibolehkan kepada ahli waris. Kenapa? Sebab ahli waris ada bahagian mereka daripada faraid. Jadi kalau dia meninggal dunia misalan, kalau dia ada menulis wasiat bagi anak kandungnya, ini kita mengatakan tidak sah. Melainkan kalau semua ahli waris setuju. Semua ahli waris mengatakan tak apalah, kasihlah. Ini tidak, itu adalah perkara yang berbeza. Tapi kalau ada yang tak setuju dan sebagainya, kita balik ini kepada hukum faraid. Jadi semua ahli waris akan mendapat daripada bahagian peninggalannya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa bil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi washabihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Saya ingin mengatakan minggu depan tidak ada kelas ya. Satu minggu saja. Satu minggu. Ya. Jadi insya-Allah ya.
Harap dapat maklumkan kepada yang lain. Terima kasih.